Okay, assalamualaikum semua. Selamat datang ke kelas asas teknikal analisis. Sorry sebab lama tak buat, biasalah. Busy nak mengundi, busy macam-macam kan. Jadi hari ni tak tengok seterusnya lah. Kan? Flexibility dan adaptability of technical analysis. Kan? Sebab technical analysis ni dia agak fleksibel lah. Kan? Dari dua segi, iaitu trading medium dan juga time dimension. So jenis instrumen apa pun tak kisah, time frame apa pun tak kisah, dia sangat-sangat fleksibel kan. Dalam ini ada cerita lah, ni penerangan lagi in term of different trading medium kan. Stock futures, stock index futures, international stock market kan, interest rate market, foreign currency, option trading, hedging process, so semua benda boleh. Ni chart apa, Japanese stock market. Time dimension pula boleh, day trading boleh, trend trading boleh, longer range technical forecasting boleh kan. So segala jenis flexibility lah kan. So that's it untuk ni. Jom kita jumpa lagi.